Lain muka Bella Hani macam cantik je. Selalu muka Bella macam ayu. Hai Bella, the one founder YMMM. Hai. So first Bella akan pakai moisturizer dulu pakai dekat kulit. Oh, dia punya lip tint nak pakai. Lip tint, okay. Bagilah berseri-seri sikit lip tint daripada Mili, okay. Yang ni Mili, boleh dapatkan Mili. Boleh dapatkan dekat Sasa. Okay, dekat Sasa satu Malaysia ada jual Mili lip tint. Okay. Oh, dia pun nak juga. Harap dia tak payah masuk, tak payah interframe. Okay, Mili sangat-sangat best. Mili lip tint, okay. Dia sangat-sangat tahan lama. Dan juga yang bestnya, color dia tu, dia nampak merah-merah anak darah macam kena sepak gitu. Cekat buat sikit ke? Apa hudung hamba aku lah? Apalah, hang tu tak diam. Okay, gini-gini ha. Mulut tu tak ada nak apa, dia dah pap-pap-pap-pap. Nampak sangat-sangat cantik weh color dia, yang ni. Okay, yang ni best. Okay, Mili lip tint. Okay, boleh dapatkan di Sasa satu Malaysia. Kak Ai, kalau takkan foundation, nak mascara boleh tak? Oh, mascara ni full booking dah. Tapi tak apa, nanti kita akan bagi. Jangan risau, kita akan bagi nanti nah. Dia pemurah hati. Mascara ada, minggu depan. Minggu depan, ha. Minggu ni tak ada. Minggu ni dia sold out, dia balik kampung. Okay, so Bella letak je moisturizer daripada Alpine Snow White. Okay, yang ni sangat-sangat bagus untuk lembapkan kulit sebelum kita make up. Sebab foundation cahaya pula. InsyaAllah. Abang-abang request foundation cahaya. Hak lama ni kerah ke? Okay, 1 minute mereka kenapa dia buat foundation kerah. Sebab foundation kerah tak payah pakai bedak. Kalau foundation cahaya, apa kena pakai bedak? Sebab dia akan sedikit. Kalau apa nak bagi jadi cahaya, apa boleh? Apa sakar kelapa bengah. Hey, aku tak kerti. Okay, Bella letak moisturizer dulu. Okay, sebelum makeup jangan lupa letak moisturizer untuk lembapkan kulit. Sebab dia akan buat kita punya makeup lagi tahan lama. Okay, dan juga orang kata apa, kulit kita tu bersedia untuk kita makeup dan seterusnya lah kan. Tak boleh dah terus-terus letak foundation. Okay. Hai, Assalamualaikum Songket Merah. Waalaikumsalam. Sedap nama Songket Merah. Esok tukarlah nama. Okay, kita letak je macam tu. Kita tunggu bagi. Dia nak langut macam tu. Alah, nak tunjuk double chin. Skincare apa yang bagus? Skincare apa? Bella pakai Nafura. Skincare lah Bella pakai Nafura. Okay, boleh dapatkan www.nafura.my. Eh, ada orang berperang pula tangan ni. Kulit kering sesuai pakai tak? Sangat. Sangat-sangat sesuai. Sangat sesuai. Untuk yang kulit kering sangat sesuai. Dia gabung sendiri pun boleh. Okay, share. Biar dia cepat sikit sangat. Yes. Sebab dia kena tunggu serat dulu baru kita make up. Okay, jangan biar bagi macam tengah berdenek, duk basah macam yang ciak tu piboh dah foundation. Okay, siap dah yang tu. Kami akan letak make up base by CPG. Okay, yang ni primer kegemaran Bella. Sebab dia boleh tolong hampa untuk tutup kat mana-mana yang ada pori terbuka. Ataupun kat mana yang kurang smooth. Okay, macam makcik ni kulit dia macam cantik. So, kita letak je macam ni. Okay, letak. Wah, malam ni ada model dia. Yes. Saya makcik foundation. Boring makeup muka Bella. Hai, Syah. Dah boring dah kan tengok muka Bella pak kan. Hari ni tengok muka makcik foundation pula dah. Okay, Bella letak bagi dia serat primer daripada CPG ni. Harga dia cuma RM49.9 sahaja. Okay, kita letak je macam ni. Bagi dia serat elok macam tu. Dia ni segok aset. Susah nak makeup. Hai. Tengok kau. Hai bosku. Hai. Kembang cari pendok. Malam-malam ni kedai luar ada ukur tak tentelo ni. Cari meh lah. Hai geng, hai. Assalamualaikum. Okay. Waalaikumsalam. Hai. Mana geng apa? Aku nak tengok sikit lah. Tengok sikit Bella pak make up jadi lagu mana ni. Tak takut ke make up aku lah? Takut lah ni. Okay, so Bella akan letak dulu. Apa. Oh, gam tapalahan. Ya Allah dia punya ni. Okay, Bella akan bagi cacok dulu. Abang bising lah bang. Dia main tu bang. Abang. Okay, kita bagi cacok dulu dia punya ni. Hai Ain, hai jemari, jemari. Ha, jari jemariku, apa dia tu? Okay, kita letak dulu. Okay, kita letak ni. Bella pakai feathers daripada Miraho. Okay. Dia macam jai ho. Hai akak. Aku nak nyanyi lagu. Licin kulit akak. Memang akak ni dia kulit dia licin. Macam dengan lantai bilik ayam hotel. Okay, kita, lantai kita bagi cacok dulu. Okay, ni Elfira Loy tengok teriak mak. Okay. Tak takut ke? Tengok kening aku. Kening dia ni. Okay, setengah orang takut lah ni. Sebab dia ada tomoh hitam mana ni yang jadi pahun. Tomoh hitam mana. Mok aku tonyoh dengan cawan. Degil ingat buat tomoh ingat. Apa tak cantik? Kening buat macam tu dulu. Okay, Bella bagi cacok dulu kening dia. Bagi macam nak semayang gitu. Okay, kita letak. Apa siapa nak semayang lagu tu? Dia tegok. Hari-hari. Spender kedai ekor dah. Mana ada spender kedai ekor? Ada aku weh. Mana ada. Hak budak dah lah. Orang tu tak boleh tengok kejut orang. Tak ada kut. Enggak duduk kena orang tu tambah sikit. Ada budak-budak tu. Okay. Nampak sangat tapi ni makcik ni. Dia pergi orang kedai mahal-mahal ni. Aku tunggu di luar lelaki masuk. Dia. Ayah kalau masuk habis 4 troli keluar Hanaya. Okay. Oh, brok.
Rob dah tampak dah menguah hampa tak ni. Okay, share hampa. Kita pakai eyebrow daripada Ukaya Malaysia. RM49 saja, free post, free bruih. Okay, bruih dia bagi free, post dia pun free, tak kena bayar. Haa, nak share. Okay, makeup ala-ala apa? Makeup ala apa, Bella? Ala-ala tu. Ala-ala je lah, tak tahu lah ala apa. Tengoklah nak jadi apa muka makcik ni. Okay, Bella pakai, Bella buat ekor dulu kat belakang macam tu. Haa, okay lah. Dia ha, jangan air terangkat kening aku sekejap. Haa, okay, kita buat look dulu. Apa Kak Mela, makeup Kak Ain? Oh, tak tahu kat dia, dia tak mahu abang. Spray apa, tak tahu kat dia. Haa, look spray nama dia. Look orang. Pakai apa untuk cacok-cacok? Ada juga kali kita pakai feather. Yang ni boleh cari dekat feather, IG feather. Feather tu feather lah. Bella buat bahagian belakang dulu. Okay, kita tak mahu kacau depan lagi. Okay, kita colour belah belakang sekali macam ni. Apa tak rahsia makcik muka flawless? Dia tak ada rahsia sangat. Dia cuma hampa kena wudu. Skin care wudu hari. Dia kena rajin main-main. Dah, dah. Hampa kena skin care rutin tu kena tepat dan padat. Nah, toner tu wajib, serum tu wajib, scrub seminggu sekali, cuci muka kerak, jangan kerak sangat. Lagi apa lagi, hangkat-hangkat kerja tempat-tempat macam tu kan? Kan, ha, macam tu lah. Dia paling penting ialah basic terlebih dulu. Kalau tak buat basic untuk cuci muka harian, toner dan sebagainya, macam mana kulit nak cantik? Dia kena pakai basic dahulu, barulah boleh nak buat yang tu yang ni, yang tu yang ni, okay? Okay, so Bella buat dulu kening dia macam ni. Jangan takut kalau nampak macam, ah, yuk kening makcik. Macam dengan penyok. Kan? Okay. Aku ni. So, sekejap lagi bila kita concealer dia. Aum. Ejaan feather tu macam mana? F-E-A-T-H-E-R-S. Okay, F-E-A-T-H-E-R-S. F-E-A-T-H-E-R-S. Okay, Bella akan letak concealer daripada Anas ni. Anasism. Okay, Bella letak dulu. Okay, kita akan tutup segala bulu dia. Ni hanya nak gerak aku punya. Aku dah tergelak. Apa-apa. Okay, boh. Ni Bella letak ni, yang ni. Okay, buat daripada Anas. Okay, harga dia cuma RM35 sahaja. Sebut gitu. Feather, bulu pelepah ha, pandai. Ya, pandai. Belajar mana dulu? Okay, kami letak je straight macam ni dulu. Okay. Oh, takut dah makeup makcik ni. Sebab dia selalunya mau belas makeup dia. Cakap apa ni? Pasalnya esok baru siap makeup makcik ni. Okay, kita blend macam ni hampa. Kita pakai Anas punya concealer. Okay. Hai, ha, banyak bulu dah, makcik. Nampak upah dah. Kan, nak dapatkan produk 1 minit mereka, jangan lupa tekan link kat bawah. Ataupun produk-produk yang Bella pakai, tekan saja link kat bawah. Okay. Okay, belah atas pula kita buat. Turunkan. Dia gelok, ya Allah, itu hangar kita letak. Gelok dia. Lawak. Kasut ayak walau. Hak ni kasut ayak dah ni. Krim semua ada dah. Hai apa, share. Thank you. Siapa yang tak share lagi, share. Malam ni kan ramai, momo live, so tak apa. Kita menyegokkan makcik foundation kita ni. Dia ni dikenali sebagai makcik foundation tu yang masalah dia tu. Okay. Brush apa Bella pakai tu? Ukaya. Kami pakai daripada Ukaya Malaysia. Brush Bella daripada Ukaya. Siapa nak dapatkan boleh tekan link kat bawah. Okay. Boleh tekan link kat bawah juga. Ayuk kening dia. Okay. Bella suka buat cacok-cacok kat depan ni. Kening dia ni memang dah cantik. Dia memang bulu dia dah banyak dah. So senang je lah. Tak payahlah nak berbulus-bulus sangat. Okay, so sebelah lagi, okay. Bella bukan tak mahu buat dua-dua belah terus. Macam makcik ni takut bergoyang pula kepala dia. Okay, nah kita boh. Kita colour belah dalam ni. Bella pakai Ukaya, RM49 sahaja. Ukaya? Yes, Ukaya Malaysia. Hai, apa? Kalau baru lepas sunburn, foundation ikut apa sesuai? Tak ada masalah, ya. Dia kena ikut lah awak punya... Dia ikut tahap burn hal tu lah. Kalau kata bentan, lain lah. Tak apa, tak apa. Boleh je tekan link kat bawah sekejap dia pakai konsak. Bella punya admin akan konsak. Tapi hampa yang merapu sangat sebab kita tanya pelik-pelik kat budak tu mati budak tu. Sharer terbanyak akan dapat free sahaja. Okay, make foundation daripada ni Fatilina 1 Minute Miracle. Okay. Kami peminat 1MMF Tegal. Alhamdulillah. Sebab 1 Minute Miracle dah lama mana akak dekat pasaran? Dekat 6 tahun lah. Tiba-tiba jadi pemberita pula. Ya, ada apa lagi soalan nak tanya ya? Dia macam tiba-tiba tak masuk melodi makcik ni. Pinang mana cik? Saya orang kampung Melayu alustak. Kampung Melayu yang hitam. Tak tadi. Patut macam anak mami je ke? Bila pun anak mamu juga. Meramu yang mata. Okay, kita bagi cacacok kat sini. Bella suka bagi nampak cacacok macam tu. Dia nampak macam skinhead makcik ni. Hai hampa, share. Sorry kalau Bella tak dapat baca, dapat kakak baca. Okay, kita conceal saja. Okay, nampak makcik ni dia macam ada bulu-bulu kat sini. So, kita tutup saja bagi bulu dia baring. Tidur sampai esok. Okay, tengok nak. Kita boh lagu tu. Okay, perap turun pergi sampai sana. Menuju ke highway. Baby tinggal ke? Baby ada kat bawah tu? Baby ada. Bani tinggal.
One Minute Miracle kat Singapura tak ada, ada, ada. Ha, dia merantau naik tongkang ke sana. Okay, nah, kita letak. Okay, boleh share-share guys. Tiba. Okay, kita buat macam ni. Blend, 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 blend. Macam tu. Okay, nah. Tapi serembat tak ada ke? Ada, ada. 1mm ada satu blazer sayang. Awak nak pergi ceruk mana Abang Mai? Ha, dalam dalam kubang mana Abang Mai? Okay, kita buh. Okay, kita blend kening dia. Okay, Bella kalau make up orang memang lambat sikit daripada muka sendiri. Ah, muka sendiri perap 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 perap. Okay, macam bunyi bunyi tik ni pula, tik nila. Hai hampa, assalamualaikum. So kita make up hari ni founder 1 Minute Miracle. Siapa yang tak tahu? Okay, siapa yang tak tahu founder tengah tampang? Hak ni lah. Hak ni lah dia. Okay. Founder tengah tampang. Oh, ni tampang. Kadang dia tak tahu. Tapi orang lo ni dia pun pandai. Okay, hai hampa, assalamualaikum. Okay, tak nampak Bella piang hari ni sebab Bella piang duduk tepi. Okay, so Bella mix blend dekat sini juga. Tak mau bagi dia ada macam gap. Okay, so kat sini Bella tutup segala bulu dia ni. Okay, siap kening kita. Siapa nama dia? Mana nampak mata pejam? Mata pejam buat apa? Hai, look I kat put. Okay, Bella akan blend dekat sini. Sebab kita nak pergi nampak nampak dia nampak lebih natural. Dan juga Bella suka bagi dia pacak-pacak ke depan ni. Lagipun kening makcik ni mana pacak cantik kening dia. Ya ke? Semua orang tak ada yang depan ni. Ha, memang dah ada dah. Ha, memang dah pacak asal. Uyuh. Melok. Okay, so siap dengan tu Bella akan pakai 1 Minute Miracle Foundation. Okay, siapa yang tak tahu kenapa kita panggil 1 Minute Miracle? Sebab dia akan menunjukkan keajaiban dunia yang ke nombor 25 dalam masa 1 minit sahaja. Okay, yang ni kita ada kat sini kod fair, iaitu kod untuk orang yang berkulit cerah. Dan juga kod klasik untuk orang yang berkulit sawo matang, kuning langsat, kuning segala kuning lah. Okay, so dia juga ada kod 10. Okay, kod Bella pang sendiri. Kalau Bella pakai yang ni kod 10, sebab tu kod 10 rompong. Nampak ada rompong? Dia rompong pun dah sampai berlubang. Tolong bagi satu lagi. Okay, nampak ada rompong. Sampai berlubang ni orang panggil review, honest review ni. Pakai hari katen. Okay, so kita akan letak dekat dia. Kita akan mix. Sebab foundation 1 Minute Miracle, kalau kita mix colour dia untuk orang yang berkulit cerah ni lagi cantik. Okay, okay, so kita nak mix kod fair dengan klasik. Okay, so Bella akan letak sedikit sakar kelopak bunga untuk bagi dia lagi smooth, lagi cantik, lagi glowing. Okay, dia saja pun memanglah cantik dah. Okay, Bella mix dengan sakar kelopak bunga. So bila kita letak dia, tu dia glide smooth yang amat-amat. So pun dengan tolak kursi roda. Nampak dah elok. Tak berubah minyak apa, argan oil apa segala jenis pun boleh. Boleh. Sakar kelopak bunga ni pun boleh. Sebab dia memang, tapi hampa kena pakai powder, ingat. Sebab bila dah letak oil, dia akan jadi sedikit glowing macam tu. Kena set dengan powder. Okay, so Bella letak dulu kod fair yang ni. Macam ni putih yang dia pakai fair pun cantik. Kalau Bella pakai yang ni, macam karpet muka. Okay, Bella letak. Okay, Bella letak sedikit lagi kod klasik yang medium, yang tengah-tengah tu. Okay, Bella letak je kod ni sikit lagi. Bella hai Ira Fazira, hai. Weh, ingat Ira Fazira tadi. Kini aku pasrah. Tiba kan, dia macam, oh pasrah. Jadi sikit keras sangat. Tak boleh, banyak-banyak, kena bayar. Makcik semua berapa nak berapa kod foundation tu? 3 kod. Ada kod klasik, kod fair dan kod tan. Hak ni kod klasik. Ada kod klasik. Ha, yang kuning. Ada kod fair. Ha, tengok kuning sikit tu macam cantik foundation dia. Sangat. Sangat cantik. Apa kena tunggu sat lagi Bella blend. Ha, orang panggil apa? Plantin. Okay. Kak Bella berapa harga sakar kelopak bunga tu? RM29.9 kupang sahaja. Kalau combine dengan foundation, kita akan hantar sekali. Kita akan post sekali. So tak payah banyak dua kali post. Dah post dia, ha. Sebab kalau 1 Minute Miracle, dia gabung dengan sakar ni, dia punya sakar puakar tak tahu nak habis. Dia pun kata, Bella, kami nak beli sakar. Orang boleh jual sakar makcik lah ni. Tok Bomo. Mak sakar Bella. Bomo pun tak jual sakar lah. Kan? Dia kata Bomo. Bomo tarik buang sakar. Okay, Bella mix. Okay, senang sangat-sangat nak blend dia hampa. Dia akan terus perap. Dia menyebarkan keajaiban hidup tiba. Okay, nampak nak? Menyebarkan puakanya. Okay. Nek puaka. Tiba-tiba mati lah. Macam kan? Tak balik. Live ni, live. Kau balik pendang kau ni. Okay, Bella blend-blend. Okay, foundation dia kalau hampa nak layer sikit saja macam ni, dia akan nampak natural tau. Tak nampak berat langsung. Tak nampak macam, ayuk muka makcik. Ha, macam tu kan? Macam batu bata. Okay. Ayuk! Okay. Dah tunjuk dia ekspresi dia, yes, tu. Yes, tapi kalau kata hampa nak pi macam ada dinner, nak pi kenduri bekas apa, ex-boyfriend pun tebal sikit. Ha, macam tu. Baru nak menunjuk kat bini kawan tu. Kata kami ni segok pada hampa. Okay, so kita letak je.
Okey, kita blend dia sangat-sangat senang, sangat-sangat cepat. Kalau abang duk tunggu cekok pinggan depan pintu, ayang oi lekahlah, dah lah huduh makeup pula. Ha tu kita pun hebat kata set lah kami nak pakai 1 minit mereka ni abang oi. Abang tengok-tengok. Oh, mayang tak jadi keluar. Okey, kita buh. Blend. Okey macam senang tu. Senang je nak blend. Senang saja kak bila tak gunakan tenaga yang terlalu kuat pun tak ada kepok-kepok muka kawan ni sampai teranggut-anggut. Okay, kita blend. Okay, kalau kata nak tambah, yang ni memang natural. Kira sikit-sikit saja, tapi muka dia dah nampak sekata. Tapi bila kita nak letak tebal sikit lagi, kita tambah. Contohnya, Bella akan ambil sedikit. Nampak tu, glow dia. Nampak tak glow dia tu? Haa, Bella akan tambah sikit lagi kat sini. Bella akan letak bawah mata dia. Okay, so dia akan tutup segala kecelakaan yang dia tak tidur malam tengok Hindustan ni. Okay. Okay, kita letak kat macam ni je. Aku ni dah lama mata rabun, tak nampak. Ya Allah ya Tuhan aku. Cantik foundation beli mana apa? Klik je link dekat bawah tu. Harga RM38 sahaja. Okey, RM38 sahaja, murah weh. And then satu ni memang tahan weh, memang tahan. Macam kalau hangpa nak beli sekarang ni boleh pakai raya, tapi lain lah kalau hang lomok satu ni sehari mampu hilang. Lomok sikit-sikit je, tak payah banyak. Ni pun Bella dok lomok-lomok pun dia tak huih lagi kat sini. Yang Bella ni sebab pakai lama dah hangpa weh, dia huih pindah kat tengah ni. Menatang hangpa dia huih lah hangpa pun. Okey, nampak tak? Okey, makcik ni dia tak banyak sangat parut. Cuma yang dia punya kulit dia toner tak sekata. Dekat sini dia gelap sikit, sini dia cerah sikit kan. So bila kita letak ni, dia akan tolong sekatakan balik color kulit dia. Sekejap kita letak concealer lagi aum. Okey nah. Makcik kita tengok makcik saya tak nampak ni cantik tak? Ui, letuklah makcik ni walaupun letuk, walaupun tudung dia macam Lisa Suriani gitu. Okey. Tapi Lisa Suriani pakai cantik je lawak je. Dari masa ego. Okey, hai. Nampak okay. Dah way tu. Tengok kita close up lah. Oh, hello. Dia finishing dia ha. Macam turak jalan. Okey, kita letak sedikit concealer. Okey, sekejap makcik blend. Makcik kata tak ada kerja. Dia suruh kita blend. Ni kita panggil dia makeup kuasa dua. Okey, kita letak concealer untuk highlight bahagian-bahagian point-point yang tertentu. Contohnya atas batang hidung dia yang memang tinggi macam contour ni. Okey, bawah mata dia untuk tutup okay. Segala hitam. Okay, nampak dia blend. Bella pakai beauty blender daripada Okaya Malaysia. 2 biji 2 ketul ni. Okay, span moi 2 ketul RM39 sahaja daripada Okaya Malaysia. So boleh dapatkan orang lega tangan tak lengoh sangat dia makeup kan. Hai. Foundation YM letup you all. Yes, tekan link kat bawah. Mana muka Bella? Aku nampak sakoh hang lah. Makcik bawa sakoh. Sakoh tunggu dekat belakang. Eh, hey, sakoh tunggu belakang ah. Kan, duduk terbau je lepas ni. Hai apa? Okay, so dia blend macam tu saja, sangat-sangat senang blend. Bella pakai concealer daripada Anas Cosmetics. Ha, Kak Bella. Okay. Yes, Kak Bella biar dia blend sendiri. Okay, tidak. Nampak tak? Wow. Nampak tak? Okay, so kita blend sikit. Okay, siap dah yang tu, barulah kita letak sedikit apa orang panggil apa, mili ni. Okay, mili lip tint ni dia boleh buat sebagai blusher tanam juga. Letak je macam ni. Macam tu. Ayuh, makcik macam traffic light. Okay, berhenti makcik. Okay, kita letak mili ni. Makcik cantik macam Korea. Okay, kita blend. Jangan tunggu lama-lama, kita terus blend. Sangat-sangat cantik. Dia nampak macam, Ukasha Sedros kena sepak macam tu. Cantik, nampak tak? Merah-merah pakcik. Macam tu. Alah, lapar cendol. Lapar cendol. Nampak cendol tak tahu ni? Malam-malam. Cendol, cari mana cendol ni? Okay, kita blend. Bagi dia sebati. Bagi boleh kita buat kek muka dia ni. Okay, kita blend macam tu. Okay, mili ni hangpa boleh buat sebagai lip tint macam dia pakai sekarang dan juga boleh buat sebagai blusher tanam juga. Tekan link kat bawah. Harga dia cuma RM49. Okay, boleh tahan lama. Satu ni tahan lama gila-gila. Boleh dapatkan dekat Sasa juga. Kalau hangpa pergi Sasa, ya Allah comelnya. Kita tutup sini sikit jadi badut lah. Nampak comel. Comelnya. Kita blend. Okay, boleh dapatkan Sasa seluruh Malaysia. Dia ada dekat dalam Sasa juga jenama mili, MILLE. Okay. RM1 tu. RM49 saja satu ni. Okey, boleh dapatkan. Okey, mili. Dia ada banyak color lagi lah. Yang ni salah satu color yang Bella sangat-sangat suka. Sebab dia boleh buat blusher tanam tau. Comel muka. Sekejap abang tengok. Tak jadi balik pendang lah yang kita. Lama dah nak beli 1 minit. Beli confusion tu tak terbeli-beli lagi. Belilah. Belilah. Sebab harga sangat berpatutan. RM38 saja siapa nak bagi. Klik link dekat bawah tu. Okey, Bella akan pakai loose powder daripada Okaya Malaysia. Okey, yang ni memang wajib pakai. Okey, RM69 saja tengok atas. Okey, kenapa kita letak yang ni? Sebab bila masa dia klik pok mata tu, dia mungkin akan pecah dekat sini. Tambah orang yang mata jenis besar-besar lagu dia ni, lagilah hampa weh. Tambah duk jegil pimai kalau nampak lelaki orang tu. Okey, kita letak macam ni. Okey, untuk kita cover segala-galanya, tak mau bagi pecah. Mak cik cacu bukong. Hai.
Ha, hampa tekan link kat bawah tau. Tepi hidung, tempat yang akan selalu pecah ialah tepi hidung juga. Dekat sini ni. So kita menghalang dia daripada pecah, kita letak. Makcik muka pecah rumah, letak satu muka. Okey, tempat renyih ni. Ha, melain kalau kata sehari tu duk rasa macam tak merenyih ke orang, tak apa, tak usah duk boh. Ha, tapi makcik ni murah senyuman. Ha, jadi kita letak, kita nak cover dia daripada pecah. Oh, makcik segak macam ampayan kain muka. Hai. Tak ada macam hak yang apa, kung fu kong tu. Oh, ukung lah ha, yang kawan babi. Magic kawan babi. Okey, kita kita hak lebih-lebih tu kita macam letak-letak jelah. Kan masa dulu-dulu ada dulu tak dok doh. Dok doh ni menetau cerita tu. Pencen. Okey, Bella akan pakai press powder daripada Farmasi Kosmetik. Okey, sedikit saja untuk set muka dia, tak mau bagi pecah-pecah sebab tadi kita dah letak dengan argan oil, okey, minyak saka kelopak bunga tu. Ha, tengok atas ah. Makcik ni umur apa macam teka makcik ni? Bella dia petau dah. Bella umur apa? Bella umur apa lah? 38 dah. Puasa. 38 tu harga foundation ni tabuh hang ni. 25. Cakap apa ni? Makcik muda lagi. Muda lagilah dah ha. Oh, ya kok, oh patut pun tak apalah kita panggil adik-adik macam tu. Patut dia duduk buah sangat pun. Okay, kita boleh kick off dah dia punya yang baking tak sat. Okay, sebab saat ini kita akan pakai eyeshadow daripada Okaya. Weh, 23, okay. Mudahnya aku, syoknya dia kalau 23 selama lama je. 20 tahun yang lepas. Hai. 26 pun okey lah. 26 pun okey lah. 26. Tapi umur paling syok 25. 25 biar kerah tangan tu syok. Akulah. Hanya nak tua dah. Kerah tangan aku. Bella pakai kod apa, compact powder? Compact powder FCC tadi kau? Okey, Bella pakai kod nombor 04. Yang ni boleh beli kat Farmasi Kosmetik. Umur I ni macam 27-28. Oh ya kau? 24. Makcik muda punya banyak tu. Ya, aku tak tahu umur dia sahaja. 28. 21. Oh, 21 masalah tu. Okey, so kita buang hak yang ni tadi ni. Asal I ni boleh 30-an dah ni. 28. Sebab cara galak tu. 29 suku. Ada suku pula. Sumpah bomor tadi, suku-suku pula. Okay, kita buang dulu yang tadi. And then, baru kita akan buat dia punya shading sedikit saja, tak payah banyak. Macam itulah, sikit-sikit. Guna blusher apa? Kami guna lip tint by? Mili, okay? Mili, boleh beli dekat Sasa. Lili. Okay, Bella pakai. Okay, Anas punya contour. Okay, kod Coco Caramel. Okay, dia menyedut sedutan ke arah kehidupan anda. Okay, kita buat macam tu. Sikit-sikit je, tak payah banyak sangat. Okay, shading hangat-hangat pun photoshoot ke apa? Di market pun. Hai. Okay, kita buat macam ni. Sudah segak eh, Bella. Bulu kritik. Dia tak boleh masuk lah aku bodoh. Loh, Bella hang tak nak masuk kan. Bella pasti ada seronok. Sudah meloncat nak rebuh Bella tu. Mana kan mak Bella hai aku lekat dekat ni. Lekat kat pintu tandas apa eh. Tak ada. Bella lekat rata. Ha, ambil rebuh lah dompet mah. Okay, nak kami rebuh lagu ni. Dandat dia cakap. Hai, assalamualaikum hampa. Thank you so much siapa yang comment masuk. Comment saya tak naik. Kau naik. Fairul Izzati. Pahabat. Okay, kita buat lebih kecil sikit dagu dia. Nak bagi jadi dagu mau Bella macam tu. Cakap apa ni? Okay, kita buat tu. Thank you Kak Bella. Support Bella kami. Thank you hampa. Okay, siap yang tu. Kita nak letak ni. Dia ni boleh buat lapangan terbang. Untuk mendarat. Okay, kita letak. Tak kata day luar cerdik. Haa, cerdik banyak akai. Poket berbanyak ni. Boleh poket. Akai duduk dalam poket ni. Hai. Hang gatai hang pun. Okay, kita buat lagu ni. Senyap dia seronok. Hang pun seronok. Gatai. Dia boleh gila kalau aku make up dia jadi puan tau. Dia gila, aku gila. Kita buat macam ni. Kok bila tadi aku tunggu tak tidur malam. Malam ni duduk fikir, ya Allah, Mabella. Hai, gigit. Oh, ni duduk lagu tu Mabella masuk. Dia kena pisat lah. Kami nak make up tau. Dia duduk ada gitu, duduk ada gitu. Dudak-dudak lah lah. Aku boleh rasa sakau kata ada dia ada. Oh, sakau dia tu. Sakau Mabella. Okay. Minta aki lah. Dia tak terjajak tu ya. Okay, kita buat hidung ni sikit. Nak bagi hidung dia mancung. Hidung ni memang mancung elok dah hampa weh. Dia macam ala-ala hidung Mabella. Tengok hidung Bella. Alamak, hidung Bella. Hidung Bella lari dengan hidung dia. Okay. Sikit-sikit je hampa, tak usah banyak sangat. Zaki nampak macam komtau. Kita buat sikit-sikit je. Okay, kita buat lagu ni hampa. Hangat dandan bahan. Peluh belok dalam. Gedik malu-malu dah. Ayuh, tak adalah hampa. Belum kau. Diam. Hampa dengan teguk. Dia super setan lalu aku ni. Okay. Wah, tadi tu malaikat lalu. Okay, kita buah lagu ni. Hidung dia nak bagi nampak mancung. Tapi hidung dia macam cantik dah weh. Sikit-sikit je macam tu kan. Hai, assalamualaikum. Dia boleh ketak bila Bella duduk tengok. Oh, saya kalau Bella tengok kali ni tak tahu. Ha, sembang apa ni. Masalah ni. Okay, kita ni sikit kat sini ni. Makcik ni macam cantik dah hampa. Dia tak perlukan sentuhan berapi. Oh, Allah.
Okey, siap dah yang tu Bella akan pakai pelet daripada Oh Kaya Malaysia yang berharga. Suara jadi ketak-ketak. RM79 sahaja. Okey, Bella akan pakai kod ricotta. Okey, Bella letak kod ricotta ni daripada Oh Kaya Malaysia. Pelet dia cuma RM79 je, nampak? Okey, kita blend. Nanti Bella jumpa Belas. Dia memang ada jumpa pun. Ah, tak ada lah. Tak ada jumpa ya? Tak jumpa apa? Jumpa aku jalan gitu. Tak jumpa aku jalan lah. Tak ada lah macam dia pergi apa? Dia pergi Amal Sentral kadang tu dia jumpa. Aku segar tak tahu nak habis. Oh, Mo Bella ni Bella punya idola tak tahu nak habis. Bek idola masuk tu dia terketak-ketak lah. Oh. Takut tu lah nak dia blend pun. Dekat berjam lah dia jadi takut. Okey, kita blend secara memutar. Tak sebab nak buat macam yang duduk cat rumah lagu tu. Okey, kita blend pusing-pusing-pusing nombor 8, nombor 10 pun buat lagu ni. Tu dia mata makcik. Mata dia memang luas weh. Mata dia macam biji bohemia. Kau mata. Tu dia rugi eyeshadow. Rugi eyeshadow. Nah. Okey, siap dah yang tu. Bella buat sebelah lagi. Okey, Bella blend dulu yang concealer yang lebih-lebih tadi. Okey, dia boleh jadi sebagai eye primer juga sambil-sambil tu. Tak payah nak pakai, tak apa lah, tak ada duit. Tak pergi abang motor minta beli eye primer kat abang. Okey, nah. Kita blend. Bila pakai kod ricotta. Getah mahal lah ni kan. Sungguh ke? Okay, nanti tepi Sabah nah. Ajak founder 1MM pergi. Founder 1MM selalu pergi dah kami. Tak bisa pergi lagi. Mana dah boleh pergi lagi? Oh, sedih duduk hang ramah kan. Lawak hang. Tak bisa pergi Sabah lagi Kan siapa tak ketak nama kata Mobella. Tu lah. Ketak berok ampun malam ni. Ikut cetak lelaki ku. Abang tahu tak Mobella. Dia tahu tu. Dia ingat lah. Dia tahu kalau duduk ketak. Tak lenjimin Bella. Lahan. Okay, kita buah lagi tu dulu. Okay, siap. Satu color. Okay, siap. Yang tu Bella akan ambil color ni. Jangan lah. Bella popek-popek ha. Kak Bella itu tolong makeup Kak Bella. Ya Allah, apa jangan lah. Pengsan Bella piak. Oh, pengsan Bella piak. Kena baik ibu aku tadi. Okay lah. Bella ambil kod cam. Pedih nak sebut susah. Camera break. Perempuan ke break. Tak tahu. Untuk ketawa. Okay, kita letak glitter-glitter sikit kat sini. Sat kira mana ni ha ni? Dating lah. Oh, dating. Okay, baik. Kita buh spotlight atas mata dia. Aku sebenarnya macam Adrian. Adrian buat belakang tak buka dah noh. Kat mana? Dah Adrian kat bawah kedai tu. Oh, ya kau. Adrian malam-malam nak. Kuali mana? Kuali ada kat bawah. Kat bawah dia. Umur kau dah terlihat apa dah? 30. Tiga puluhan dah dia. 30 baru ni Tak bagi je Dia an-an tu tak mau. An-an tak mau noh. Slow, kuih lama kuih tu noh. Dah tu takkan nak pelang kuih muda. Okay, kita buh lagi tu. Dia galak lah. Kan, dia macam nak dance for me. Oh, oh. Macam tu kan. Macam beruk aku. Hai, Ayu Abdullah. Oh, sama saya 30. Hai, banyaknya 30-an. Okay, kita buh bawah mata pula. Okay, tak payah banyak-banyak. Dia buh macam ala-ala macam kedekut-kedekut macam tu. Ni Bella pakai pelet Okaya. Kalau ayat luak menyemuk muka kau ni. Ni kali hamil ke topi. Tembui. Okay ha. Kita letak macam ayu-ayu gitu je. Tak usah lebih-lebih sangat. Nah, kami nak blend eyeshadow kat bawah mata dia. Okay, Bella pakai pencil brush daripada LM. Okay. Lagu tu je kita blend. Tak usah lebih-lebih lah. Lagu tu je. Okay. Mata makcik. Mata makcik ni macam cantik dah hampa. Kalau muka Bella dia kena turap lama sikit. Okay, Bella nak pakai blusher daripada Okaya Malaysia. Yang ni favourite Bella. Okay, RM29 je satu ni. Okay, packaging ni pun best. Dia ada magnet. Pak, macam tu. Elok. Kau banyak RM29? RM29 weh. Dengan harga murah ni. Dengan kata elok ni. Okay, kami pakai brush daripada Mo Bellas. Okay, brush blusher Bellas. Nampak dia tulis blusher set-set kat situ. Tu nak abang tu pakai Mo Bellas punya tu. Loh, ni kena bodek lah. Macam tak apa ni. Kami nak tunjuk Mo Bellas. Aduk-aduk. Lambuk dah kami ni set-set. Okay, sekejap kita pakai semua Mo Bellas. Okay. Dia kena bodek. Okay, kita letak. Tak ada lah, hampa. Kami beli nah. Hari depan kata Bella pay. Seronok dah dapat free. Pelah otak hampa aku beli nah. Anak rumatan. Bukan 2020, umur 31 kau. Hei, mana ada? Tak mengaku kehidupan makcik. Ayah jangan pandai eh. Tu lelaki aku tu. Oh, lelaki hang kau. Samsung abang. Abang. Samsung abang ni kan. Datuk K. Kalau kita letak macam ni. Lelaki hang Datuk K kan? Kan muka macam duduk situ lah, tapak macam ni sikit. Hai, meriah sungguh malam ni kan. Ui, cantik lah blusher colour ni. Ni blusher daripada Okaya kod nombor 03. 03 ni colour-colour dia macam anjah-anjah gitu. Ha, dia tak lampau-lampau sangat. Aku tu gelok bila. Kan? Lawak lah hampa ni. Tak ada kata, tak kata apa. Okay, kita letak dagu sikit. Dagu dia bagi dia merah-merah. Kod apa Bella? Okaya blusher? 03. Yang ni favorite Bella. 03. Yang ni memang Bella gila colour dia. Bella tak tahu kat Ayla ni. Otak cap apa aku tak tahu. Memang elok weh. Bella suka lalu dekat hidung sikit. Bagi nampak ala-ala macam
macam kena sepak di hidung macam tu. Okay, lepas pada tu Bella akan pakai highlighter. Dia jenis macam segak asal tu, so tanya dia wudu. Wudu. Okay, kami letak highlight 5 kali sehari. Okay, kalau nak lebih pun boleh. Okay, kita letak kat sini. Okay, ha, goyang sikit pala. Terus nampak manis founder 1 minit. Tak sabar nak tengok pakai mascara. Okay, pakai mascara kita nak bagi dia tutup pun sendiri. Kita buh lagu tu. Okay, atas hidung sikit. Kita letak betul-betul puncak ni. Gunakan jari kelingking sebab jari tangan Hak Lim besar ibu jari kaki. Kita buh lagu ni je. Jari besar. Kalau jari dia lagi lah besar bendi jari. Okay, kita buh kita buh jari kita je lah. Dari jari kita kecil. Sibik tak besar terung. Okay. Bila lepas angin soal lah. Okay, kita letak sini. Tuh, nak maskara balik. Satu. Ayo. Ha, adik bila gila-gila maskara ni. Maskara elok. Aku lari pada dia hantar. Maskara elok. Dan aku omel pun tak ambil balik. Nah, saya kami ambil balik. Tunjuk dalam live sahaja. Tak apa, saya ikut lari. Saya pun nak bawa balik. Ha. Ay, okay, so kita ambil highlight. Aku balik elok. Kan? Cakap apa ni? Tutup mata yang sikit. Tak ikut jolok tengah-tengah ikut ke ni. Kali sini. Memang lawa tak tahu nak habat. Berhantu maskara ni. Berhantu. Dia bukan apa weh. Dia punya fiber tu yang kita tak faham. Dia punya elok tau. Dia tak kedekut ni orang tua ni. Nampak kan muka aku ni. Dia tak kedekut apa weh. Fiber dia kita pakai new technology. Kan? New technology. Teknologi pun kita panggil dah. Teknologi. Kita tengok sekejap jadi rumah now. Teknologi lentikan Mega Sutra. Ayuh. Hai. Tak, lepas pada tu kami nak letak. Kau pakai sendiri lah kau noh. Kami nak tengok komen. Okay, kami pakai Mua Bella's kot dia. Yang ni favorite Bella. Kalau kata untuk Mua Bella's punya lip matte, Bella paling suka kot dia dengan Darling. Yang ni Bella suka. Hai, pakai ni. Hai, Isjojo. Hai, Nur Kasih. Assalamualaikum. Dah nak habis dah. Boleh beli dah. Jangan dah habis tu. Sebab kami tunjuk hari-hari tu. Kita tak mau letak eyeliner sebab Bella nak bagi nampak maskara tu daripada akak dia lagu mana cerita. Okay, kita nak pakai 1 minute Miracle Mascara. Nak bagi soft foundation YN tu macam mana ya? Ha ni foundation ni. Ni hampa kena mix dengan minyak saka-saka lagu ni ni. Kalau nak mix, kalau mix lagu ni kena pakai powder lepas tu blend lagu tu elok. Ha, nampak tak? Dia pergi meloncok macam dengan meski. Meloncok. Okay, saya nak pakai mascara. Kau apa kata tu? Lips tu. Lip ni kot dia. D-E-A-R. Dia. Pakai aku punya lah. Okay, dia pakai dia punya ni. Okay, siapa yang beli mascara ni dapat free gift tau. Free gift. Ni cekotek ni. Nama apa orang panggil? Ha, ni pengapit Autobot. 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 Autobot tu boboiboy. Okay, cara dia. Sikit lagi aku nak curi Bella punya mascara. Aku lari 1, dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, nampak tak? Ha, ni tak naik. Ha, nak godek apa belakang tu? Ha, ni naik. Ya, nampak tak? Sekali lagi kita kepik kalau rasa tak puas hati. Ni untuk orang yang bulu mata dia memang betul-betul jatuh ke bawah lah. Ha, lagu tu. Okay, lepas ni kita nak pakai mascara. Okay, kita tengok mascara warna ni nampak ni. Dia nak melentik pergi highway ke tak? Nampak tak? Brush dia memang senang gila loh. Yes. Nak apply. Brush dia macam pakai PN nak mascara OS lagi jenuh tempih sama ampuh. Hampa ambil order di sini lah senang. Kan, mascara dia macam yang mahal tu lah. Yang macam benefit. Benefit. Tapi yang ni kan kadang-kadang ada hampa nampak mascara yang bulu macam sama je tapi tak sama. Nampak sama. Tapi tak serupa. Ya, nampak sama bukan dia. Dia. Okay. Nampak serupa bukan dia. Hai. Nampak tu. Okey, dia gabuh sikit-sikit lagu tu. Dia tonyoh lagu tu. Dia ya Allah, manja-manja ni, manja-manja ni. Dia macam alat sentuhan kehidupan macam tu. Hai, berapa minyak harga saka tu bila 29.98 saja post. Boleh tekan link kat bawah. Tu. Kau tengok tapi mana tu? Dua tu. Post asing lah tekan link. Oh, dia belum mata nak pi mana hampur. Saka sungguh mata dia ni. Ya Allah, dia punya canok naik macam nak pergi menara Dubai. Ya Allah, tengok tu. Dia pun sikit-sikit je sebab kau tak tunjuk pun cara Bella nak nampak kau debuh tu macam anjir-anjir gitu. Patut mau Bella kata gila apa? Tu. Hamai mata hak yang toge ni. Okey, hak ni dia boge. Hak ni dia pakai. Ya Allah, ya Tuhan. Cinta sayang. Nak boleh lagu ni punya elok ni, kena bayar ni 100 lebih kalau beli hak elok, hak yang mahal. Tapi hak ni hampa harga RM30 dapat free. Menatang kepek pula tak sebab pergi beli dah dengan eloknya tu. RM30 mampuih kat hampa. Patutlah jual cepat sangat. Kami nak ambil tak boleh. Tu punya elok tu. Dia punya elok. Lepas tu dia ada bau. Aku duduk tahun ni aku bau dah. Hambak bau macam buah. Buah apa? Buah apa?
Ha. Nampak kata hidung aku tak ada rasa sedap lagi. Sedap tu. Wah, nampak beza tu ya. Weh, elok weh. Ni baru satu layer. Dia ada tips saya nak bagi betul mencalok. Oh, tak apa, kita okay, kita buat sebelah lagi. Sebelah lagi. Tapi dia punya Autobot ni tak apa Autobot. Sebab apa? Dia tak akan, oh, kata apa senang kita nak ni. Dia tak kepik kita punya isi tu. Ha, nampak nak? Ha, tu sebab dia ada penyendai tu kat situ. Hai, tak nah, nampak share. Okay, apa tengok dah. Magic lah. 1, 2, 3, go. Go on the road. Go very beautiful. Ha, macam mana nak order mascara? You know like that. You pop the mascara like that. And go channel, you know. Straight to the up, to the sky. Very good. Hai, saya nak beli boleh. Untuk berlemah sikit. Ha, berlemah tak apa. Sekejap kita boleh buang. Nak kau Ain Fatih Liana. Ya Allah, elok. Hampa RM30. RM30 dapat free. Menatang kepik tu. Ya Allah, kepik hari-hari. Tu. Hang ni segok sangat no. Nak pergi mana ni? Lari rumah. Kena pergi mana? Belum batal lagu ni ni. Allah, tak apa. Hang kotak tu hampa jangan risau. 1 minit mereka punya mascara. Hampa tunggu dia kering sat. Lepas tu hampa tarik-tarik je pakai hampa punya ni. Dia akan hilang. Jangan risau. Elok. Dia bawah. Dia kira bawah pula. Atas bawah. Atas bawah. Atas bawah. Hai hampa. Kut. Hai. Eloknya mascara. Ya Allah hampa weh. Nak cerita muhum buat apa. Aku tak ada cakap. Sakwe dia tengah fokus. Cantiknya mascara betul weh, sangat-sangat best. Demi hang bila aku dress sambil layak weh, jaga weh. Baby, jaga. Takut weh. Sayang hang tu. Hang tu banyak nak berkhidmat kepada negara lagi tu. Jangan pi awal. Hai, kami pun ada Oktober. Ya Allah weh, hampa. Nak pergi mana bulu mata tu? Ha, yang ni bawa betul sujud tayang akhir. Tengok lawanya. Cantik tu kan. Ha, alah. Ya Allah, RM30. Hamba. Patut yang jual banyak sangat pun. Bella nak ambil stok dia. Kata tak ada. Bella tak ada. Habis dia kata. Orang baru satu layer. Cik Tom menangis. Cantiklah mascara kan, hampa. Okay, sebelah lagi nah. Ya Allah. Hai Icha jual atas hak kotak tu buat tak nampak. Saya kita buang. Hai Icha kan. Siapa yang kata hampa teringin nak pakai tu. Baik hampa beli sementara ada stok. Sebab kata dia punya habis tu cepat. Macam jual goreng pisang. Tak payah buat alis. Yes, kalau hampa pakai macam ni, kan hari-hari kita kalut nak bagi nampak aura mascara kita tu, tak payah lama-lama. Cungek-cungek, sepek-sepek, elok hampa. Hampa boleh beli RM30 ni. Tapi cari dekat 1 Minute Miracle IG ataupun Facebook dan juga ejen-ejen berdekatan dengan hampa. Serata-rata dunia duk ada. Nasib baik dia tak jual di dalam semua mana-mana. Lawanya mascara betul. Hai Natasha, saya dah pakai malawa. Kan hampa, siapa dia yang pakai dia boleh gila. Okay, tu Mobella kata, mascara ni gila ni, mascara ni dia kata. Ha, red. Elok tu. Tu dia, founder dia pakai. Tu dia weh. Dia buat menetang okay, ni. Okay, apa tengok hak ni cara nak bagi betul-betul ekstrim gila ni ya. Hak ni pun betul gila, kepik sedah lagi. Dia ni cara tip ni bukan selalu duk dapat ni, dia bagi ni. Macam mana nak order, tekan link bawah. Tak pergi Bella bagi siapa dia yang jual tu. Dua layer. Tak masuk lagi. Awak yang jolok tak pergi. Hai hampa. Tu orang tengok tu. Tu. Ya Allah ya Tuhanku. Dia punya lentik menuju ke sesetengah sedunia. Mascara tak boleh kepik tau. Lepas dah kering. Tak, yang tapi hak ni boleh kepik. More Bellas approve. Cakap apa ni? Lepas tu bubuh lagi satu layer. Hampa tengok lagi dia ke mana. Tu dia jadi cakap terbang. Elok hampa. Tu dia pop dia mascara you know. Very very good. Yang ni baru kita kata, see you. Bila cakap macam dalam go shop kan, hang boleh dapatkan hampa di go shop 1 Minute Miracle. Okay, tu weh, kenapa weh? Dia punya cacok macam nak pindah kalau stick. Aku lemah tengok. Sabiak, saya ikut buat aja dia kacau. Okay. Okay, ni, kepik sekali lagi. Tu dia sebab tu dia pun bagi free nak robot kok ni. Buat belah kita. Nampak? Kepik sekali lagi. Dia tak bagi saja. Lepas tu, bubur satu layer lagi. Takkan dia jual mascara tiba-tiba bagi mask pula tak kena tu. Dia bagi pengepik bulu mata kat hampa. Dia hampa bulu mata dia asal-asal tadi sendu sendan. Mana nak cari ada pucung? Ada pucung lagi. Pergi dekat. Ya Allah, cakap apa ni? Hampa tengok dekat-dekat sikit lagi. Kita zoom masuk dalam hidung dia. Merah zindagi hai, merah muhabbat hai. Segoknya ya Allah kan. Tiri meri batokah. Nah, hampa masuk dekat page 1 Minute Miracle kan. Ataupun IG hampa tengok dekat ruangan komen tu ejen-ejen berdekatan. Macam ni nak nustan, padam muka dia nustan. Kan. Dia kau lagu tu kau muka kau macam Kalina Kapur ke cina? Anil Kapur ada. Tu dia terbaik belum? Ya, betul. Ham tere bina berehne hisakte tere bina kya berjodoh merah. Hai, letuk bulu mata tak payah pakai bulu mata. Yes, bulu mata dia. Okay, bila tengok kalau bila letak bulu mata palsu dekat sebelah dia. Okay, hampa tengok kalau bila letak bulu mata palsu.
Contohnya katalah kita letak bulu mata palsu. Hampa tengok dia punya lentik pi tu macam pakai bulu mata palsu. Tu kalau bila letak tu lebih kurang lah tu. Tahu dia tak payah pakai. So mascara katalah dia, dia lekat. Jangan buang masa-masa basah tu. Cik tarik buang masa dia dah kering dah. Tarik je macam ni. Nampak dah dia hilang. Jangan duk tarik masa basah. Haa itu tip dia boleh lepek. Jangan duk tarik masa basah. Sekejap lagi dia macam makcik tadi ni dia nak tarik dia geram. Gerak, okay, lemah ya. Tengok. Okay, so siap dah Fatih Liana kita. Okay, Bella akan pakai Sugar Gold Fix and Glow daripada Sugar Gold. Yang ni spray makeup terbaik di dunia, RM29 sahaja. Okay, dia boleh tahankan makeup kita untuk set kita punya makeup. Dia tak lari pikuk dia, tak lari pikuk kalau kita elok. Okay, kita kita buat ala-ala bomba macam tu. Zaz, berpuaka makcik Sugar Gold Malaysia. Ayo, kok nak kok ni, ayo. Hai, habis dah kah sikit lagi. Okay, siap dah makcik, tolong makcik perbetulkan sikit kehidupan makcik tu. Siap dah nak buat nak buat menegok je. Ni makcik saya kok makcik nak pegang tali dah tu. Sat makcik cari lampu makcik. Kelebek apa lagi? Kelebek hang. Ai kelebek hang. Mana lampu makcik tadi yang makcik? Segok, segoklah. Terima kasih hampa. Terima kasih hampa. Ni lah mekap ala-ala sendu sedan macam tu kan. Tengoklah okey makcik. Wah, sat makcik buka darah lagi. Makcik buka darah lagi lampu makcik. Okey makcik posing. Nak pergi mana dengan bulu mata rentik tu? Ha, dia nak pi oh bercinta sangat muka. Oh makcik. Oh, oh tangan ah, oh, tangan. Wah, ayo masuk kena pot. Eh, kena pot. Nampak tak 1 minit miracle? Dia marah tu. Okay, jangan lupa dapatkan 1 minit miracle. Okay. Hampa tengok Bella pakai dekat dekat pipi tadi. Dekat lipin yang dia pakai. Okay, kita pakai mili. RM49 sahaja. Ya Allah, elok lah. Okay, pelet Bella pakai ukaya. Banyaklah barang ukaya Bella pakai. Okay, tekan ni kat bawah. Segok sangat kan, hampa. Ya Allah, weh. Bulu mata. Segoknya, hang. Hang main mana ni? Ha, pergi balik kah? Segok dah. Aduh, hai cantik. Letulah makcik. Kan? Ya, tengok siapa mereka. Aduh lah, kami biasa-biasa je ketak. Bella pas. Ketak, aku nak take gigi yang mau Bella masuk. Bulu mata, ish. Eh, aku kalau dah make up, aku tak ada bulu mata ni geram. Oh, lo. Ha, pakai bulu pun. Mata elok, foundation pun dia dia smooth, elok. Tu. Tu. Oh. Ni kita nak bagi dia rukuk sikit. Okay, hampa tengok weh, ya Allah. Tok Manina. Tok Manina. Kita korang bila aku nak boleh tak? Okay, kita ambil letak dia punya ni. Tok Manina. Ha, yelah betul. Okay, kita macam ni. Kita cacok. Terbaik lah, yes. Terbaik. Okay. Bila suka cacok, dia bagi nampak macam macam nak nyanyi negara aku macam tu. Okay, makcik posing lagi makcik. Wah, wah, lagi, wah. Kau cakap lah. Tu elok. Siapa? Oh. Hang ni tak pernah ni aku dengar orang nak puji dia sendiri. Tu elok. Oh. Elok. Patut elok. Elok makeup. Tu elok. Oh. Elok makeup. Kami tengok sampai habis. Thank you. Tak, kadang-kadang kan. Kalau kata makeup tak elok pun, dalam making phone pun tak elok. Finishing dia tak cantik apa semua kan. Ha, tapi hari ni makeup elok. Proceed. Kan. Okay. Ni pakai powder pula. Allah. Foundation 1 minit ni kalau pakai powder lagi platin. Ha, lagi smooth, lagi cantik. Ha, tak pakai okay. Powder pun cantik, pakai powder lagi cantik. Yes, kan. Kami punya setia dari tadi. Ayo, kan. We say good lah hari ni. Final result buat kan. Dia macam percayalah. Hai Echa Jo. Okay, so Bella pakai mili lip tint masa awal-awal tadi. Okay, nak nak tolong nak bagi nampak muka dia tak kusam sangat kan. Sebab kita kalau keluar pakai lip tint saja pun dah segok dah. So Bella pakai mili ni sebab dia memang tahan lama. Kita boleh buat sebagai blusher tanam juga yang kita buat tadi ni. Oh, makcik posing. Okay, nampak RM49 saja boleh dapatkan dekat Sasa seluruh Malaysia. Okay, untuk kening dia Bella pakai Okaya Malaysia RM49 sahaja. Okay, primer Bella pakai daripada SPG. Primer SPG memang cantik weh. Nampak tak muka dia licin je. Woo! Nak menari pula tu. Udah share. Yo, gegak kami punya lemak. Okay, look, primer. Okay, moisturizer Bella pakai daripada Alpine Snow White. Okay, untuk lembabkan kulit dia. Okay, dia punya lipstick, lip matte dia kita pakai daripada Moi by Bellas. And then Bella pakai Maybelline punya highlight untuk kat hidung dia, dekat dia punya ni apa semua. Okay, concealer Bella pakai daripada Anas Cosmetic. Okay, dan juga dia punya blusher kita pakai daripada Okaya Malaysia. Dia punya loose powder juga daripada Okaya Malaysia. RM69 sahaja. Dia punya palette eyeshadow. Untuk eyeshadow tutup mata awak sayang, kita pakai daripada Okaya. Untuk yang tutup dua-dua pula tak jadi noh. Tutup dah dua-dua pula tak jadi. Okay, kita letak Okaya Malaysia. Lepas pada tu, yang paling-paling yang orang kata pun nampak berbezanya, kita pakai foundation daripada 1 Minute Miracle. Bella campur kod klasik dan juga kod fair. Sebab Puan Ailiana kita ni sedikit cerah daripada yang sepatutnya macam saya ni. Yang kulit-kulit putih dodol ni. Okay. Dalam kira nampak cakap Tia Sarah. Tapi memang ada orang kata cakap Tia Sarah. Macam Farha pun ada tu. Apa Farha yang dia lens tu. Okay, siap dah yang tu. Kita pakai mascara. Nah, mascara segok melantin, pelantin, tunggit. Okay, daripada 1 minit mereka nak dolok. So, ibu hidup lah. Tak boleh aku mascara ni.
Ha, dia geram ambil, dia nak tambah. Oh. Hai, kami kering, dia tak mau tak mau ada lagi kau stok-stok hang tu. Tuhan takkan habis dah. Oh, lama dah aku bagi kat hang tu. No. Oh, no. Kami belum keluar lagi kan. Kami try awal lagi cakap pun. Hai. Hai, Jacqueline Michelle. Okay, share-share. Dapat free saja 1 minit miracle. Punya foundation. Okay, thank you so much. Hampa semua yang tengok. Ya Allah, saya ingat makcik ni sekejap Bella nak shoot dia bagi ketak pala-pala. Hampa, eh. Ya Allah, semoga ada rezeki kami. Amin, ya Rabbal Alamin. Okay. Ya, lip mat more Bella skut dia. Okay, mascara. Kita zoom. Pas kehidupan makcik. Wah. Makcik macam sas. Sas. Sas macam tu. Okay, thank you so much siapa yang tengok daripada tadi. Okay, so di komen, so di tengok kami. Oh, janganlah lari lah. Okay, yang sudi tengok kami. Sako. Ini Sako. Tadi tu aku kata pun foundation sikit. Tak mau. Malam, ha. Malam ni. Malam ni kami tak mau out share. Kalau aku pakai segok dah hang pula. Okay. Hai, segak. Hai, Aris. Thank you, Aris. Tengok kami. Thank you. Okay. So, hampa jangan lupa dapatkan ni lah makeup sentuhan rendah diri Bella yang tak berapa ni. Okay, untuk ke Aim Fatih Liana kita. Okay, ni makeup kita panggil makeup manja yang dia gitu. Tak payah lebih-lebih sangat. Simple-simple. Tapi ayo, cantik macam tu kan. Okay, thank you so much guys. Okay, thank you tengok Bella, thank you tengok Kak Ain. Okay, jumpa lagi. InsyaAllah kalau Kak Ain Shudi ingin datang berkunjung tiba dekat kami lagi, mana kita tahu boleh live dengan Kak Ain lagi. Terima kasih hampa. Okay, ada kata-kata akhir ke lagu mana? Tak ada apa, terima kasih hampa. Tak ada apa, tapi saya terima kasih hampa kerana sudi tengok sampai habis. Kami duduk merapu, merabat, tapi adalah isi-isi dalam dia, yeah. Kami share ilmu-ilmu makeup Bella, Pak share ilmu makeup Kak Ain, main tadah muka saja. Okay, hampa, okay, terima kasih. Keep support Bella, Pak. Semoga Bella, Pak, lebih berjaya di masa akan datang. Amin, amin. Terima kasih sangat untuk Mo Bella sebab sudi singgah kami ni. Okay, terima kasih. Bye, Kak Ain cantik. Bye, guys. Nak tengok Kak Ain lagi, jangan lupa follow Ain Fatih Liana tau. Ha, saya follow Bella, Pak. Tak jumpa Ain Fatih Liana. Bye, guys. Bye.